Rekomen. Sakit gila. Bagi bapak. Sorry lagi. Apa lah sakit dia. Team match. Let's go. Team has scored for the first time. Oh, sakit, sakit. Ni dah habis ke? Dah habis dah. Oh, wah sakit. Apa ni nak ambil? Tadi tembak bunyi dah banyak. Penam je bagi. Adifai, thank you. Hello, okay, hello. Terus sim. Sampai punya aiming. Saya sangat kira bantai orang. Mana ada saya kena bantai ni. Get breaking back gear lah. Thank you. Terima kasih tak. Dik sama tu. Half of the match is over. And the blue team is in the lead.
Sakit duk. Sakit duk. Sakit duk. Tembak ni. Oh, ciumlah. Jadi gyro ADSK, gyro ADS sama je, letak sama je dengan gyro orang. Letak sama je. Reflection. Aduh, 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 aduh. Terkejut aku duk. Reloading. Walau wei. Pandai gila main kotona. Dia tahu tarik. Tarik sana, tarik sini. Dead. Cover me. Wow. Wow, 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 wow. Dia tahu lah tadi saya. Hilang dah dia. Macam tiap apa ya? The red team leads with 30 seconds left. Team victory! Oi! Ya? Ah, kik gini-gini.